Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang berusaha Tuan Haji Nur Haimi bin Abdullah, Barisan Kepimpinan SMK Bandar Tenggara 2, Puan Hanim binti Hashim, Puan Zuraini binti Kasim, Encik Muhammad Saipi bin Halidin, rakan-rakan guru, rakan-rakan AKP, ibu bapa yang turut sama dalam majlis ilmu kita pada pagi ini dan anak-anak yang dikasihi sekalian. Semoga semuanya diberi kesihatan yang baik, diberi ketenangan hati, kelapangan fikiran, ceria dan gembira sentiasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Hari ini 28 Oktober 2021 bersamaan 21 Rabiul Awal 1443 Hijriah. Bagi memberkati program kita pada pagi yang mulia ini, marilah kita sama-sama mulakan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelum kita memulakan aktiviti pada hari ini, okey, marilah kita mulakan dengan niat dan doa. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah wa rizqan tayyibah wa amalan mutakabbalah. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amal yang diterima. Sahaja aku bekerja, belajar, berdakwah kerana Allah Ta'ala. Jadikanlah lisanku, perbuatanku, mengerjakan kebajikan setiap saat dan gunakan pahala serta rezeki melimpah ruah lagi banyak buat kami. Tutupi aib kami serta selamatkan kami di dunia akhirat. Okay, terima kasih kerana masih lagi setia bersama-sama kami dalam majlis ilmu pada pagi ini. Kita doakan bersama-sama. Semoga majlis ini berjalan lancar, diberkati dan dirahmati oleh Allah hingga ke akhirnya. Mudah-mudahan Allah memberikan ganjaran bacaan Al-Quran dan santapan rohani kepada kita. Baiklah, kita teruskan program kita pada pagi ini. Dengan ini saya menjemput anak anda Adam Harith bin Muhammad Yassin untuk memimpin bacaan Yassin dan doa. Dipersilakan.
Dah. Try. Test. Dengar-dengar. Di situ dia tak dengar. Ustazah, nak ulang balik eh dia rawat. Baca semula lah hari Adam. Okay. الفاتحة وياسين إلى أرواح والدينا ووالديكم وإلى أرواح المسلمين والمسلمات كافة عامة وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون
وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ فَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَٰنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ إِنِّي إِذًا لَّفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك التقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل لم يكن جبلا كثيرا
أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل هي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم بخواص الحروف والأسماء التامة وبما أظهرت في الوجود لكل موجود من الآيات البينات وبخفي لطفك المفرج عن كل محموم المحلس لكل مديون يا مجري البحار والعيون يا من خزائنه بين الكاف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون ونسألك اللهم أن تسلك بنا جادة رضاك وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب وأن تجعل رضاك أن خير مصاحب لنا ورفيق وأن تكفنا بالجلالة والمحابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا أدخلنا في حرز لطفك المحسون بسر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان المنافس عن كل مهموم سبحان المنافس عن كل مغموم سبحان المنافس عن كل مليون
سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يا مفرج الهموم، يا مفرج فرج، يا مفرج فرج، فرج عنا همومنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Okey, terima kasih diucapkan kepada saudara Adam Harith daripada tingkatan 4. Okey, kita teruskan ya dengan tazkirah ringkas yang bertajuk Sunnah yang Dilupakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalam. Assalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma innaka khallaqul azim, innaka sami'un alim, innaka ghafurur rahim, innaka rabbul arshil azim. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah fid dunya wal akhirah. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim. A'udzu bi kalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Okey, pertama-tamanya mengucapkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala di atas peluang dan di atas peluang yang diberikan. Masih ada nikmat kesihatan, masih ada nikmat menimba ilmu kan. Okay. Tanpa melengahkan masa, saya teruskan kepada tazkirah ringkas yang ingin dikupas mengenai sunnah yang dilupakan. Bersempena dengan bulan kelahiran Nabi junjungan kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan. Masih di bulan Rabiul Awal. So berkaitan dengan bila kita sebut Nabi je, banyak sunnah-sunnah yang kita boleh lakukan kan. Antaranya apa yang biasa kita lakukan adalah membaca bismillah sebelum melakukan perbuatan, makan dengan tangan kanan, itu merupakan sunnah. Dan beberapa banyak lagi sunnah yang kita biasa amalkan. Cuma ada beberapa sunnah yang kita buat sebenarnya perbuatan tu, tapi kita lupa nak sunnahkan dia. Apa dia nanti kita sebutkan. Okey, sebelum kita teruskan apa perbuatan tersebut, kita tengok dulu apa itu sunnahnya. Okey, banyaklah pandangan dari segi ahli hadis dan juga ahli usul. Okey, sunnah adalah setiap yang diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam selain daripada Al-Quran melalui perkataan, perbuatan dan takrir, yakni persetujuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya kat sini, sunnah tu merupakan tinggalan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Segala apa yang bersandarkan dengan Nabi Muhammad, tak kisahlah
berbentuk dari segi percakapan, apa yang dituturkan oleh Nabi, apa yang dilakukan oleh Nabi, yakni perbuatan, dan juga persetujuan Nabi lah, iaitu takrir dipanggilnya. Ha, contohnya, Nabi tak buat benda tu. Contohnya macam ni, memakan dhab kan. Ada sahabat yang makan dhab kan. Dhab tu adalah biawak padang pasir kan. Nabi tak melarang makan makanan tersebut, tapi Nabi tidak makan. Tapi itu juga menunjukkan sunnah lah. Walaupun Nabi tak makan, tapi Nabi diam. Maksudnya benda tu dibenarkan. Maksudnya itu juga merupakan sunnah lah. Sunnah dari segi takrir, yakni persetujuan. Okey, bila kita sebut sunnah ni, bila kita buat dapat pahala lah. Dapat syafaat. Kalau tak buat, tak dapat apa-apa, tapi kita rugilah. Itu dari segi mafhum biasalah kan. Kalau buat dapat pahala, tak buat tak dapat apa-apa. So kita tukarkan dia. Kalau buat dapat pahala, tak buat rugi. Sebab apa? Sebab apa rugi? Sebabnya benda tu simple je. Senang je nak dapat pahala tu. Bukannya susah kena angkat benda berat ke, kena naik bas ke apa ke, tak ada. Tak susah pun. Benda tu simple je. Maksudnya bila tak buat tu rugilah. Kita tanamkan dalam minda kita, dalam hati kita. Bila kita tahu benda tu sunnah, kita tak buat, kita rugilah. Okay, kenapa rugi? Kenapa kita kena amal sunnah Nabi? Sebabnya kita tahu bila kita mengamalkan sunnah Nabi, kita dapat pahala kan. Bila kita dapat pahala, of course lah kita masuk syurga. Kan, itu dekat akhirat lah. Kalau dekat dunia, balasannya apa? Dipermudahkan segala urusan, mendapat keberkatan, rezeki dan sebagainya. Sekiranya ada ujian, kita mampu menghadapinya kan. So maksudnya itu sebersedikit apa ni, kita punya balasan lah. Sebab apa? Sebab kita mengamalkan sunnah Nabi. Dapat kejayaan di dunia, berjaya dalam exam dan sebagainya kan. Kemudian di akhirat juga kita akan mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga membayar ganti rugi dosa-dosa kecil kita. Maksudnya dosa-dosa yang kita terlepas pandang ke apa kan. Maksudnya pahala tu nanti kita boleh hapuskan secara sedikit-sedikit. Contoh apa? Macam berwuduk. Maksudnya kita sentiasa dalam keadaan berwuduk. Itu adalah sunnah kan. Bila kita berwuduk, kita tahu kelebihan berwuduk adalah dosa-dosa kita jatuh sebagaimana air itu jatuh daripada anggota kita kan. Sebersedikitlah tu membayar ganti rugi dosa-dosa kecil kita. Okey, yang pertama antara sunnah yang kita bukan lupa, kita tahu benda tu, kita tahu perbuatan tersebut, tapi kita tak amalkan dia sebagai sunnah. Maksudnya kita buat tapi kita dapat pahala. Jom lepas ni kita buat, kita dapat pahala, iaitu apa? Yang pertama, Al-Mu'awizat. Al-Mu'awizat tu apa? Nama macam tak pernah dengar kan? Tapi sebenarnya Al-Mu'awizat tu bahasa Melayu kita ni tiga kul. Iaitu tiga surah, iaitu surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu Ahad. Yang kedua, surah Al-Falaq, Qul A'udhu Birabbil Falaq. Dan juga yang ketiga, surah An-Nas, ini Qul A'udhu Birabbil Nas. Kita hafal tiga-tiga tu, tapi kita tak mengamalkan dia sebagai sunnah. Macam mana nak mengamalkan dia sebagai sunnah? Bila kita buat terdapat pahala, yang ini kita amalkan dia, baca selepas solat fardu. Sekejap, jelas ke tak sebenarnya? Saya main cakap je. Jelas. Okay, kita amalkan dia selepas solat fardu. Nabi, dari Uqbah bin Amir membawakan hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iqra'ul mu'awwidhat fi duburi kulli salatin." Yani bacalah tiga kul ni, yakni nama Arabnya adalah al-mu'awwidhat. Okey, pada setiap kali selepas solat. Maksudnya Nabi mengajak kita supaya membaca tiga kul ni selepas solat. Biasa kita wirid biasa je kan, istighfar, lepas tu
Yang biasa kita amalkan tu lah, tapi kita jarang nak baca tiga kul ni. Ha, biasa kita baca surah apa ayat kursi dan sebagainya kan, Al-Fatihah selepas solat. Ha, tapi kita lupa nak amalkan benda ni, padahal kita tahu surah-surah ni, kita hafal surah-surah ni. Surah ni. Okay, so apa salahnya selepas ni kita amalkan dia selepas solat fardu. Jadikan dia wirid harian kita kan. Ha. Okay. Yang kedua, baca sebelum tidur. Jadikan dia amalan sebelum tidur. Kalau macam kita sekarang ni kan, kita baca apa sebelum tidur? Baca WhatsApp, baca Facebook, baca Instagram, apa benda, Twitter lah, apa semua tu kan. So lepas ni kita ubah. Kita baca benda-benda tu, media sosial semua tu, kita tak dapat pahala, tak dapat apa-apa kan. So kita ubah. Apa salahnya kita membaca tiga kul sebelum tidur. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada setiap malam apabila hendak tidur, baginda membaca surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq dan juga surah An-Nas. Yang ini ditiupkan pada kedua-dua tapak tangan. Apa ni? Jama' akafaihi. Ditiup, dibaca. Tumma nafasa fihima. Kemudian Rasulullah tiupkan pada kedua tapak tangan tu. Kemudian tumma yamsahu bihima mastata'a. Maksudnya Rasulullah menyapu pada seluruh anggota yang mampulah, yang mampu disentuhlah, mastata'a min jasadihi yabda' bihima ala ra'sihi. Maksudnya Rasulullah usapkan daripada atas hinggalah ma aqbala min jasadihi, hinggalah ke bawah sampai ke kaki. Yaf'alu dhalika thalatha marrat. Ini baginda melakukan perbuatan tersebut, sunnah tersebut sebanyak tiga kali. So lepas ni kita boleh amalkanlah. Benda tu tak susah, bukan just sapu kan. Bukan nak kena mandi, nak kena air ke, nak kena apa. Just kita baca, tiup, sapukan ke seluruh anggota badan kita. Tujuannya adalah apa? Tujuannya, khasiatnya, dia boleh menjadi pelindung dan pendinding diri kita. Pendinding diri daripada gangguan syaitan, daripada sihir manusia, sihir buatan manusia, sesama kan. So sebabnya apa? Sebabnya ayat tu memang ayat pelindung. Qul a'udzu birabbinnas. Aku berlindung daripadamu kan. Kemudian dia juga boleh penyembuh segala penyakit zahir dan batin. Contoh penyakit zahir, penyakit yang kita nampak lah. Contohnya apa penyakit? Lenguh ke apa ke kan, yang kita rasa, yang kita boleh rasa. So dengan syafaat, dengan istimewaan, dengan mukjizat ayat-ayat Al-Quran ni, ayat-ayat Allah ni, mana tahu dapat menyembuhkan. Bukannya hari ni baca esok terus sembuh kan. So adalah masa dia sikit. Dan juga penyakit batin ni, itu apa? Penyakit malas, penyakit hasad, penyakit dengki, penyakit susah nak memaafkan orang. So kita boleh amalkan tiga surah ni sebelum tidur seperti mana yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian segala keperluan hidupnya akan dicukupkan dengan dan sempurna, terpelihara dari segala keburukan dan kemudaratan, dan juga memperoleh pahala sunnah apabila diwiridkan selepas solat fardu. Seperti mana yang awal tadi itulah. Okey, yang kedua, sunnah yang kita buat, perbuatan yang kita biasa buat tapi kita tak jadikan dia sunnah, iaitu apa? Bersin. Bersin memang kalau ikutkan hari-hari ikut kita bersin kan, bangun tidur ke apa kan. Sebab apa? Okey, so macam mana nak jadikan bersin ni sebagai sunnah? Menyebut tahmid, yakni alhamdulillah ataupun alhamdulillah ala kulli hal selepas bersin. Hacam terus cakap alhamdulillah kan. Kenapa alhamdulillah? Sebabnya kalau ikut kajian saintifiknya lah kan, ikut kajian sains, waktu bersin tu lah akan keluarnya segala bakteria, kuman-kuman, segala penyakit. Sebab tu kita ucapkan alhamdulillah. Kerana apa? Kerana Allah bagi kesihatan kat kita. Allah dah keluarkan segala penyakit-penyakit tu kan. Bukanlah keluar semua, tapi
Walaupun tak semua tapi sikit tu pun Allah dah keluarkan kan. Inna Allah yuhibbul atas wa yakrahu tathawuk. Sesungguhnya Allah menyukai orang yang bersih. Nah, orang yang bersih ni memuji Allah kan. Maksudnya apa sunnahnya? Sunnahnya adalah menyebut Alhamdulillah lah. Okey, kemudian orang yang mendengar orang yang bersih ni sebut ataupun jawab Yarhamkallah, Yarhamukallah untuk lelaki, Yarhamkillah untuk perempuan. Okay, kemudian orang yang bersih tu membalas dengan Yahdikumullah wa yuslih balakum. Balas balik. Maksudnya tiga kalilah. Orang yang bersin, orang yang jawab, orang yang bersin balik. Itu bila kita buat tu, bila kita sebut ayat-ayat tu, kita dapat pahala. Itulah sunnahnya kan. Okay, kemudian sekiranya orang yang bersin itu melebihi tiga kali, maka yang mendengarnya hendaklah mendoakan kesembuhan ke atasnya. Sebab apa? Sebabnya biasa bersin kita sekali je kan, normal. Kalau dah lebih tiga kali hacum, hacum, hacum tu, maksudnya dia dah sesemalah. Yushammi al-atis thalathan famazada fahuwa mazkum. Yang ni Nabi sebut orang yang bersin maksudnya sekiranya ia lebih daripada itu, maka ia sesema ataupun sebagainya lah. Maksudnya dia alergik habuk ke apa ke kan. Yang tiga kali, tiga yang pertama tu itu je yang betul-betul ni. Okay, kemudian cara bersin Rasulullah SAW juga adalah menutup muka. Menutup muka dengan tangan atau kain serta mengalihkan muka ke arah yang tidak mempunyai orang ramai atau makanan. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza atas ghatta wajhi bi yadihi aw bi thawbihi wa ghadda biha sawtah. Baginda menutup wajahnya dengan tangan atau kain ataupun mengalihkan mengalihkan muka ke pada selain daripada orang lah, ataupun makanan. Jangan bersin depan makanan. Sebab apa? Bersin tu kan mengeluarkan kotoran kan. So nanti terkena orang, terkena makanan, dah jadi bahaya pula. Okey, Rasulullah juga merendahkan, waghadda biha sawtah, merendahkan suara ketika bersin. Kita ni bersin sekuat-kuat, biar satu bangunan dengar, acum. Tapi sebenarnya kita kena adabnya, kita nak dapat pahala, kita kena merendahkan suara. Jangan bersin kuat-kuat, dilaranglah. Boleh nak bersin kuat tapi tak dapat pahala lah. Nak dapat pahala, nampaklah beradab sikit kan, merendahkan suara ketika bersin. Okey, seterusnya bersin ni juga ada juga riwayat mengatakan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam ni tidak bersin, tapi ada juga hadis yang mengatakan adalah, maksudnya ada khilaf lah mengenai bersin tu adalah sifat Nabi. Silap. Maaf, bukan bersin. Selepas ni menguap. Silap. Menguap ni adalah sifat syaitan. Maksudnya ada riwayat yang mengatakan para Nabi termasuk Nabi Muhammad SAW tidak menguap. Kenapa? Menguap ni adalah perkara, adalah sifat syaitan. Sebab tu bila kita menguap, kita ucap istighfar kan, astaghfirullahalazim ataupun a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Sebab ni kita nak menghindarkan daripada syaitan lah. Sebabnya apa? Sebab kalau macam tadi, sebab menguap ni adalah berlawanan kepada bersin tadi. Inna Allah yuhibbul atas wa yakrahu tathaub. Sesungguhnya Allah menyukai bersin dan membenci menguapkan. So Nabi mengajar kita supaya tutup mulut dengan tangan kanan, ini tapak tangan, ataupun tangan, kalau sekiranya kita tengah makan kan, tengah makan pun nak menguap, tangan kanan tu digunakan, tangan kiri kat belakang, dan membaca ta'awuz. Okey, kemudian menguap tanpa mengeluarkan bunyi. Janganlah bunyi kau astaghfirullahalazim yang itu, tak boleh. Sebab apa? Menguap adalah sifat syaitan.
Kalau kita menguap idza fa idza qala laha dhahika bihi syaitan. Kalau kita menguap sambil berbunyi ha, itu adalah sifat syaitan. Syaitan akan masuk sekiranya kita menguap tanpa menutup mulut. Allahu akbar. Okey. Kemudian membaca ta'awuz sambil menguap. Tidak. Jangan membaca ta'awuz sambil menguap, maksudnya Allahu akbar. Kejap ya. Saya. Okey, membaca ta'awuz sambil menguap. Dilaranglah, maksudnya tengah-tengah buka mulut tu dah astagfirullahalazim. Tak nilah apa orang kata, tak sesuailah. Ha, maksudnya kita menguap dulu. Menguaplah seluruh pun. Tapi lepas tu kita membaca ta'awuz ataupun apa istighfar astaghfirullahalazim. Janganlah sambil menguap tu sambil kita membaca kan, nanti buruk rupa dia kan. Macam itulah. Okey, kemudian ada 5 hukum menguap. Nampak simple je kan, tapi ada 5 hukum menguap. Wajibnya apabila tidak menguap, ia akan memudaratkan badan. Maksudnya kalau memudaratkan badan, menguap je lah. Tapi menguap ikut sunnah lah kan. Okay, haram pura-pura menguap untuk menyakitkan hati orang. Maksudnya contoh ada orang datang rumah ke malam kan, tiba-tiba buat-buat menguap. Hukumnya haram kat situ. Sebabnya kita berpura-pura kan untuk menyakitkan hati hati orang. Okey, kemudian sunat. Bila kita dapat pahala, kita menguap dapat pahala apabila kita mengikut adat menguap yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga harus apabila kita boleh melakukan dalam apa-apa posisi sekalipun. Tak kisahlah nak sambil baring ke, sambil main ke, nak menguap ke apa kan. Tak kisah, tu diharuskan. Dan juga makruh apabila menguap tidak dengan tidak sopan santun. Maksudnya menguap macam tadilah, menguap sebut macam-macam kan, sambil bercakap. Wah, mulut terbuka semua, dengan tak tutup mulut lah, dengan bau mulut dan sebagainya kan. So itu apa ni, makruh lah hukum ni, sebabnya mengganggu ataupun nampak tidak sopan kan. Terpaksa laju sikit. Okey, dan sunnah yang keempat adalah istinsyak. Istinsyak ni ketika berwuduk lah, yang ini memasukkan air ke dalam rongga hidung. Istinsyak ni sebab tu dia adalah perbuatan sunat kan. Sebab apa? Yang wajibnya ada 4 je kan anggota wuduk, tapi bila kita buat perkara sunat tu lebih afdal lah, sebabnya setiap perbuatan Rasulullah SAW tu ada fadilatnya, ada kelebihannya. Bila dikaji, apabila saintis kaji dan sebagainya, para pengkaji mengkaji, banyak fadilat rupanya apa yang disarankan oleh Rasulullah. Setiap perbuatan Rasulullah tu banyak sangat. Okey, dilakukan memasukkan air ke dalam rongga hidung. Itu kan selepas berkumur, basuh tangan, kumur, kemudian masukkan air ke dalam hidung. Dilakukan sebanyak 3 kali basuhan. Okey. Ada kajian yang menunjukkan dilakukan kajian terhadap jemaah haji seramai berapa orang, seramai dalam kurang 30 orang lah. Kemudian kajian tu dia suruhlah catitlah kan, catit masukkan apa ni, istinsyak dan tak istinsyak. Apa tu bila bila hasilnya keluar, bila keputusan, bila dikaji semua tu kan, hasilnya hasil kajian menunjukkan terdapat perbezaan yang signifikan antara dua ni. Maksudnya nak katanya bila kita beristinsyak tu, kita kadar keboleh jangkitan kita tu kuranglah. Sebabnya kita dah mengeluarkan kuman-kuman kan. Bila
apa ni, mencuci rongga kita daripada kuman-kuman. Sebab apa? Sebabnya kita, hidung tu merupakan saluran pernafasan yang utama kan. Kita menyedut oksigen, menyedut udara. Dalam udara tu ada partikel-partikel dan macam-macam kan. So bila kita, walaupun Allah jadikan dalam lubang hidung kita tu ada lendir dan juga ada bulu-bulu halus untuk menapis, kita kena bersihkanlah tapisan tu dengan cara istinsyak. Dilakukan sebanyak 3 kali basuhan. Okey, kesimpulannya itu jelah 4 sunnah yang kita kian lupakan. Maksudnya kita kian kurang amalkan. Benda tu kita, perbuatan tersebut kita lakukan tapi kita tak jadikan dia sebagai sunnah. So lepas ni kita boleh jadikan dia sebagai amalan. Sebab apa? Bila kita buat, kita dapat pahala dan juga dapat syafaat daripada Allah Subhanahu, daripada syafaat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di akhirat. Okey. Semoga apa yang disampaikan mendapat manfaat kepada semua. Mohon maaf atas kesilapan teknikal. Tiba-tiba anak bangun pula. Babysitter pun tak ada. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan kembali kepada pengerusi majlis. Alhamdulillah. Maaf, tadi ada gangguan lain. Okey, terima kasih diucapkan kepada Ustazah Nurul Huda di atas perkongsian ilmu yang disampaikan sebentar tadi. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada isi tazkirah yang disampaikan. Alhamdulillah kita sudah berada di akhir program. Saya jemput pihak pentadbir untuk sepatah 2 kata sekiranya ada. Okey, baiklah, jika tiada, okey, kita akhiri program kita pada pagi ini dengan bacaan tasbih, kafarah dan surah Al-As. Bismillah.